Malaysia komited kekalkan 50% pembukaan bumi hijau. Sejak akwapolitan, kala zon tangkapan ikan laut bersepadu martabat golongan nelayan. Perdana Menteri sifatkan lawatan ke Rusia bersejarah dan signifikan. Salam sejahtera dan salam satu Malaysia. Saya Magrid Gambang. Ini N5 edisi Ahad, 22 Mei 2016. Paparan berita dan perkembangan terkini dari 14 buah negeri dan wilayah seluruh Malaysia. Selain tajuk utama tadi, kami juga akan melintas langsung seperti biasa ke Sarawak bersama abang Muasili, abang Muhammad dan kita akan turut ke Kelantan bersama Isham Sarudin. N5 juga akan membawa lintas langsung ke Sabah bersama Stanley Minson. dan akhir sekali ke Pulau Pinang bersama Sharmila Rastam. Semuanya seketika nanti teruskan bersama N5. Sebelum ke berita tajuk utama kami mulakan dengan laporan ini. Dua maut manakala seorang cedera dalam kemalangan jalan raya yang berlaku di jambatan Sungai Kubut Kuala Lurah, Limbang 8 pagi tadi. Menurut Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Limbang, Kurung Beki, kemalangan melibatkan kenderaan pacuan empat roda dan sebuah kereta. Mangsa yang maut dikenali Angkin Luat, 52 tahun dan Senin Gambir, 40 tahun, merupakan pemandu dan penumpang kereta. Kedua-duanya tersepit di tempat duduk dan disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Manakala pemandu kenderaan pacuan empat roda, Alabu, warga negara Maghribi, patah kaki kiri. Kemalangan berpunca apabila pemandu kereta yang memotong kenderaan lain di bahagian seleko kemudiannya bertembung dengan kenderaan pacuan empat roda tersebut. Seramai lapan orang anggota Sebomba dari BBP Limbang terlibat dalam operasi menyelamat dan mengeluarkan mangsa. Dalam perkembangan lain, kesemua 12 yang dilaporkan hilang bersama bot pemancing di persekitaran Pulau Aur Mersing yang ditemui selamat lewat petang semalam selamat tiba di JT Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia APMM Kuala Sedili, Kota Tinggi pukul 1 pagi tadi. Ketua Polis Daerah Kota Tinggi Supertenden Rahmat Osman mengesahkan buat mereka ditunda kapal APMM. Bot mereka berjaya dikesan helikopter APMM pada jam 6.15 petang semalam di kedudukan 25 Batu Nautika Timur Tanjung Sedili. Beliau berkata kesemua mangsa membabitkan seorang tekong dan seorang awak-awak serta 10 pemancing berada dalam keadaan selamat. Ketibaan mereka disambut ahli keluarga dan rakan-rakan. Siasatan mendapati berlaku kebocoran pada saluran minyak ketika bot tersebut dalam perjalanan pulang pada pagi Khamis lepas. Ia menyebabkan bot berkenaan kehabisan minyak. Bot itu dilaporkan bertolak dari jeti Tanjung Sidili pada selasa lepas dan sepatutnya pulang pada Khamis. Bagaimanapun, kedudukan terakhir bot itu dikesan di perairan Pulau Aur, kira-kira empat -kira batu nautika dari Pulau Jemaja, Indonesia. Laporan kehilangan mereka dibuat isteri Tekong yang juga pemilik bot itu pada 6.30 petang dua hari lalu setelah gagal menghubungi suaminya. Bot maritim yang dikerahkan ke lokasi telah menemui uh, bot nelayan ini di lokasi yang dilaporkan oleh helikopter EW 19 tadi dan seluruhnya tindakan bantuan diambil dengan menunda uh, bot nelayan ini ke JT daerah maritim Tanjung Deli dan mereka telah selamat tiba di JT uh, Tanjung Deli ini pada jam 1.30 pagi tadi seorang daripada anggota itu lah turun daripada helikopter. Ah dia benang datang tangkap bot dia tanya apa masalah bot apa ada masalah pada penumpang ke apa semua kata memang tak ada masalah dan dia beritahu dalam masa terdekat bot akan datang ambil. itu je. Dan dia naik kita tunggu dalam masa tak lama manalah dan bot APMM datang sama Dan berikutan insiden itu, Timbalan Pengarah Operasi APMM Wilayah Selatan, Kapten Maritim Saiful Lisan Ibrahim mengingatkan para pemancing yang mahu ke laut supaya memaklumkan kegiatan mereka kepada APMM. Ini bagi memudahkan pihak APMM untuk mengambil tindakan pantas dan berkesan jika berlaku kecemasan. Antara maklumat penting yang diperlukan termasuk tarikh, masa perjalanan serta lokasi yang dituju. Maklumat itu penting untuk proses mencari ...dan menyelamat. Masih menunggu laporan penuh dari Pasukan Audit Dalaman... ...Kerajaan Negeri. Itu penjelasan Ketua Menteri Melaka, Datuk Seri Idris Harun... ...berhubung isu kepincangan tabib urus... ...Kolej Antarabangsa Yayasan Melaka, KAYM. Beliau bagaimanapun telah mengarahkan siasatan dilakukan... ...secepat mungkin. Saya tak terima laporan lagi... Uh, biar laporan itu secara rasmi sampai ke meja saya Nanti saya komen uh, secara terperinci Jadi buat ketika ini saya mengizinkan uh, pihak Jorodit Untuk uh, menyiasat secara uh, terperinci Tentang beberapa uh, kenyataan Yang uh, mengatakan uh, takdir urus kolej tersebut uh, perlu ditambah baik dalam beberapa bidang. Jadi saya minta supaya pihak audit dalaman dan juga badan-badan penyiasatan untuk meneruskan siasatan sehingga laporan resmi sampai ke meja saya barulah saya berikan komen secara terperinci. Beliau diminta mengulas dakwaan takbir urus KAYM dalam beberapa bidang perlu ditambah baik. Terdahulu, Datuk Seri Idris menghadiri Majlis Ramah Mesra dan Pelancaran Persatuan Alumni Majlis Perwakilan Pelajar UITM Pimpin Perhubungan Negeri di Aikro. Kerajaan Negeri Kedah masih dalam peringkat perbincangan dengan Kerajaan Pusat bagi membolehkan sejumlah pampasan yang munasabah. Ini sebagai ganti rugi terhadap bekalan air mentah dari Sungai Muda mengalir secara percuma ke negeri-negeri jiran seperti Pulau Pinang dan Perlis. Menteri Besar Kedah Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanipah untuk itu berharap perkara itu dipertimbangkan dan tidak semestinya dalam bentuk tunai. Jadi kita harap kerajaan persekutuan dapat mempertimbangkan dalam bentuk kita bukan minta tak apalah tunai ke apa ke dalam bentuk mesti ada dalam bentuk Uh, pampasan, bantu kedah uh, dalam yalah, uh, bagi segi untuk kita buat. Kita nak maintenance di kawasan hutan tu pun, kita tak boleh nak ni. Penyelenggaraan hutan tu pun perlukan perbelanjaan. Jadi sebab tu kita cuba bincang lah, dah pun duk berbincang. Beliau bercakap pada sidang media selepas amanat 100 di Wisma Seri Negeri di Wisma Darul Aman Alustar. Tegas beliau, hutan simpan di Kedah tidak boleh diteroka kerana berfungsi sebagai tadahan hujan selain empat empangan beroperasi yang melindungi hidupan flora dan fauna. Manakala lebih 100,000 hektar tanah pertanian wajib dikekalkan sebagai kawasan makanan negara. Musim La Nina yang mula dirasai di negara ini pastinya meresahkan tidak terkecuali penduduk sekitar Kajang Selangor. Ini kerana fenomena itu sering menyebabkan banjir kilat di kawasan bandar tersebut ditambah dengan sikap wakil rakyat yang jarang turun padang selain tidakkan lewat kerajaan negeri, penduduk di kawasan tersebut hanya mampu berdoa setiap kali hujan lebat. Jelas pengerusi Pertubuhan Kebajikan Sosial Mesra Penduduk Kajang, Dr. Kana Das Maniakaran, Adun Kajang, Datin Sri Wan Azizah Wan Ismail dalam kempen pilihan raya kecil DUN tersebut Mac lalu turut menjanjikan penyelesaian masalah banjir berkenaan tetapi masih gagal mengutakan janji kerajaan pembangkang Selangor sejak tahun 2008. Pertubuhan tersebut telah menerima lebih 100 aduan daripada penduduk tempatan setiap tahun seperti longkang tersumbat yang men menjadi faktor banjir. Aduan tersebut telah dipanjangkan kepada Kerajaan Negeri Selangor namun tiada tindakan. Kerajaan Selangor perlu memberi fokus dalam penambahbaikan Sungai Jelok berikutan banjir kilat yang selalu melanda kawasan Kajang ini. Penduduk Kajang bimbang dengan situasi banjir yang membawa kerugian. Saya memohon jasa baik Menteri Besar Selangor dan Adun Kajang walaupun jarang turun padang, tolong beri fokus isu banjir di kawasan ini. Saya juga berharap agar pembinaan kolam takungan Sungai Jelok perlu dipercepatkan bagi mengelak fenomena banjir. Saya sebagai wakil NGO penduduk Kajang berterima kasih kepada pasukan bomba yang bersedia dalam membantu mangsa banjir. Beliau juga turut meminta kerajaan Selangor agar pembinaan kolam takungan Sungai Jelok berhampiran penjara kajang dipercepatkan dan pelebaran Sungai Jelok perlu dibuat berikutan setiap kali hujan lebat akan menyebabkan aliran sungai tersebut tidak dapat menampung kuantiti air. Pada akhir bulan lalu, turut berlaku kejadian sama apabila beberapa kawasan di pusat bandar kajang dinaiki air sedalam kira-kira 0.6 meter ikuran banjir kilat namun tiada kerosakan dan harta benda dilaporkan. Dalam pada itu, Kerajaan Negeri Terengganu sedang bersiap siaga menghadapi kemungkinan berlaku banjir besar ekoran fenomena La Nina yang dijangka melanda negara mulai Jun hingga Ogos depan. Pengerusi Jawatankuasa Infrastruktur dan Kemudahan Awam, Tenaga dan Teknologi Hijau Negeri Terengganu, Insinyur Rosli Osman berkata, pelbagai agensi seperti kerajaan, badan berkanun dan juga swasta telah dipanggil bagi membincangkan persediaan itu. Beberapa tindakan segera telah pun dilakukan Jabatan Kerja Raya JKR dan Jabatan Parit dan Saliran JPS termasuk kerja-kerja mendalamkan beberapa muara sungai utama. Utama. Jadi dari segi persiapan tu insya-Allah tak ada masalah. Dan uh, benda ini memang jadi orang kata kita dah dah biasa hadapi. Cuma beza dia kali ini uh, mungkinlah Lanina ni daripada sekarang ni mungkin dah sekitar bulan uh, 6 7 ni uh, musim tengguh kita bulan 12 bulan 1. Jadi saya rasa dari segi persiapan tu tiada masalah. Kerja-kerja menggali cuci, membersih membersih parit-parit tanah sentiasa dijalankan. Jadi persiapan dari segi nak membersihkan longkang, membersihkan apa kata parit-parit uh, supaya tidak bersumbat dan Agensi berkenaan juga turut menjalankan kerja-kerja membetul dan mencuci sungai-sungai utama di seluruh negeri untuk memudahkan pengaliran air banjir ke laut. Setiap pihak berkuasa tempatan seluruh negeri juga sedang melakukan kerja-kerja membersih dan mencuci semua longkang dan parit tersumbat bagi mengelak berlakunya masalah banjir. Meski persediaan awal telah dibuat namun pihaknya turut berdepan kemungkinan impak fenomena La Nina yang dijangka berlaku lebih awal. Menurut Insinyur Rosli, sehingga kini fenomena banjir di negeri itu hanya disebabkan dua faktor utama, iaitu jumlah kadar hujan dan berlakunya fenomena air laut pasang besar serta tinggi. Beliau menyatakannya di Kemaman. Dan dalam berdepan pelbagai fenomena cuaca yang tidak menentu ketika ini, Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuan Ku Jaafar menegaskan Malaysia komited untuk mengekalkan 50% permukaan bumi hijau. Bercakap di Kuching, semua itu katanya mampu direalisasikan ditambah kemampuan Sarawak dan Sabah untuk mengekalkan 60% hutan hijau di kedua-dua negeri berkenaan. Laporan itu antara paparan yang termuat dalam lintas langsung perkembangan dari Sarawak hari ini. Abang Muasili Abang Samad sudah bersedia dengan laporan penuh. Teruskan Abang Muasili. Terima kasih Margaret Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Malaysia akan mengekalkan 50% permukaan buminya dengan kehijauan atau hutan. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri, Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar berkata, usaha menanam semula pokok adalah penting bagi memastikan sumber hutan ini tidak pupus. Katanya sumber hutan yang dibinasakan akibat pembangunan infrastruktur termasuk pembinaan empangan, jalan raya kabel regangan tinggi dan sekolah tidak harus dibiarkan begitu sahaja. Bagaimanapun beliau mendedahkan Sabah dan Sarawak masih mampu menampung jumlah hutan asal yang dikedaki itu dengan kini terdapat sekitar 60% hutan hijau terdapat di kedua-dua negeri berkenaan. Dan ini kita kena kerja sama dengan kerajaan negeri. Mesti memainkan peranan yang betul dan kerajaan negeri mesti mengambil tindakan untuk mempertingkatkan kuasaan dengan mengambil lebih banyak lagi pegawai untuk Malaysia dan sebagainya. Beliau bercakap kepada media selepas majlis penutupan mobile program Pusat Transformasi Komuniti CTC di Kampung Pulau Salak di Kuching. Dalam perkembangan lain, Datuk Sri Wan Junedi memberitahu pembangunan luar bandar wajar diberi keutamaan berikutan sokongan yang tidak berbelah bagi penduduk luar bandar kepada kerajaan sedia ada. Bagaimanapun, beliau menyuarakan kekecewaannya terhadap penduduk di bandar yang menutup sebelah mata dengan keikhlasan kerajaan membangunkan kawasan bandar. Meskipun pembangunan fizikal yang mantap disediakan, namun hanya kritikan yang dilemparkan berbanding perhargaan. Sebanyak 33 jabatan kerajaan dan agensi swasta terlibat dalam program turun padang 3 hari 2 malam ini. Program serupa pernah diadakan di Teluk Melano tahun lepas penduduk di Limbang diminta berhati-hati dan mengambil langkah-langkah pencegahan berikutan gelombang kedua wabak kolera yang berlaku di beberapa buah kampung di bahagian itu. Residen bahagian Limbang Dato Mare Hasman berkata kampung tersebut ialah kampung Limpaku Pinang, Belantak, Bakul, Bukit Lubat dan kampung Lubutuan. Jelasnya hasil pemantauan air sungai di kawasan Kuala Limbang oleh Jabatan Kesehatan Limbang baru-baru ini telah mengesan kehadiran bakteria Vibrio cholera iaitu bakteria penyebab penyakit kolera. Yang difokuskan ialah dari segi penyediaan makanan. Khususnya kalau makanan laut. Semua makanan perlu Perlu dimasak tidak digalakkan untuk memakan uh, apa ni sajian-sajian yang macam umai dan sebagainya. Sekarang ini uh, memantau dari segi sumber-sumber uh, uh, macam kilang-kilang uh, ais huh? itu punca daripada air. Katanya surat pemberitahuan mengenai wabak tersebut telah diedarkan supaya penduduk sentiasa dalam keadaan berjaga-jaga. Sementara itu, Ahli Parlimen Limbang Haji Hasbi Habibola mahu penduduk mematuhi arahan dan tata cara kebersihan yang telah dikariskan oleh pihak Jabatan Kesehatan. Beliau bagaimanapun menderakan wabak kolera itu masih dalam keadaan terkawal dan segala langkah akan terus diambil bagi membendungnya daripada terus merebak. Pembangunan pesat yang dinikmati kini membolehkan kerajaan menyediakan segala fasiliti dan kemudahan kepada golongan pelajar. Senario ini amat berbeza daripada sebelum ini yang mana fasiliti untuk pelajar dilihat serba kekurangan dan sukar untuk dikecapi. Menjelaskan demikian, Timbalan Ketua Menteri Datuk Amar Abang Johari Tun Openg berkata berikutan teknologi yang kian berkembang. Kini semua maklumat boleh diakses dengan cepat dan mudah. Tambahnya teknologi moden banyak membantu mempertingkatkan ilmu pengetahuan namun ia perlu dipantau oleh pihak berwajib bagi mengelakkan perkara yang tidak baik. Beliau berucap pada majlis penutupan kem aspirasi satu Malaysia, ancuran Jabatan Penerangan Negeri di Kuching. Kem ini bertujuan untuk memupuk semangat memahami nilai rukun negara dalam kalangan generasi muda. Seramai 57 pelajar terlibat dalam kem tersebut melibatkan tujuh buah sekolah di bahagian Kuching. Jasad Jabing Ko atau nama Islamnya Muhammad Ko Abdullah telah dikebumikan di tanah perkuburan orang Islam di Jalan Kuala Baram, Miri petang semalam. Jasad tiba dari Singapura pada pukul 4 petang di lapangan terbang Miri dan disembahyangkan di Masjid Arayan Permacaya Miri sebelum dikebumikan pada pukul 6.15 petang. Kaunselor Bimbingan Pusat Tahanan Kompleks Penjara Canggih Singapura, Ustaz Fadlon Osman yang ditemui media semasa pengebumian berkata, dalam minggu terakhir sebelum menjalani hukuman gantung, arwah Jabin menunjukkan kelakuan berlainan iaitu suka memberi tazkirah bersama rakan-rakannya. Katanya, kebiasaan semasa sesi tazkirah, Jabing selalu diam dan mendengar sahaja, namun tiba-tiba sikapnya berubah. Jabing 31 tahun yang berasal dari Ulu Baram disabitkan kesalahan membunuh seorang pekerja binaan warga Cina menjalani hukuman gantung pada Jumaat lepas di Kompleks Penjara Changi Singapura. Arwah gagal dalam usaha mengetepikan pelaksanaan hukuman mati selepas Mahkamah Rayuan Singapura menolak permohonannya pada saat-saat akhir. Kepelbagaian kaum dan budaya rakyat negara ini perlu dijadikan sebagai satu kelebihan dalam mengukuh toleransi serta kefahaman dalam kalangan masyarakat majmuk. Hasrat tersebut diterapkan oleh Jabatan Perpaduan Negara dan Integrasi Nasional Sarawak JPNIN melalui menganjuran program orientasi pegawai perkhidmatan awam Persekutuan Negeri Sarawak. Program tahun ini berlangsung di Sri Aman dan disertai 70 pegawai perkhidmatan awam dari Semenanjung dan Sabah yang bertugas di pelbagai agensi kerajaan seluruh negeri. Melawat ke rumah panjang merupakan salah satu pengisian aktiviti sepanjang seminggu orientasi tersebut diadakan. Ketibaan peserta di rumah panjang Skra Ulu, di Sri Aman, disambut dengan upacara miring dan tarian ngajat. Berpeluang menggayakan pakaian tradisi kaum Iban antara pengalaman menarik yang pastinya tidak dapat dilupakan peserta orientasi. Yang paling saya seronok adalah memakai pakaian ini dan pergi sana menari sikit lepas datanglah. So memang seronok saya pakai ini. Ini first time saya datang sini so exciting sangatlah ni. Ini ini memang menggembirakan saya. Uh, yang paling nyonok kan saya dapat belajarlah kebudayaan orang-orang Sarawak yang sebelum ni saya nampak di kaca televisyen. Sekarang ni saya boleh mengalaminya lah. Dia orang punya kebudayaan kan. Berucap pada penjelis itu, pengarah JPNIN Negeri Dirwana Azu berharap keperbagaian kaum tidak dijadikan sebagai faktor penghalang dalam mengukuh kesepakatan antara kaum. Katanya, rakyat negara ini perlu menerima hakikat bahawa mereka hidup dalam satu rumpun yang berbeza agama, ada resam, budaya serta bahasa. Justru semua pihak pula perlu memahami perbezaan tersebut supaya dapat meneruskan keharmonian sedia ada. Setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk lintas langsung N5 petang ini. Berita seterusnya bersama Margaret di Angkasa Puri. Baik, terima kasih Abang Sili. Di Kelantan pula, kes pembakaran terbuka yang meningkat di negeri itu terutama di Bacok dan Pasir Mas mendorong Jabatan Alam Sekitar JAS menubuhkan dua pasukan khas untuk membuat tinjauan setiap hari. RM2.5 juta ringgit turut disediakan untuk membina infrastruktur telaga tiup dan cek dam bagi kemudahan memadam api. Laporan penuh bersama Isham Syarudin yang sudah bersedia di studio RTM di Kota Baru, Kelantan. Silakan Isham. Terima kasih rakan penyampai di Angkasapuri. Jumlah kes pembakaran secara terbuka sejak fenomena El Nino melanda negara awal tahun ini meningkat berikutan cuaca panas dan kering. Pengarah Jabatan Alam Sekitar JS Kelantan, Hamzah Muhammad berkata, sehingga 11 Mei lalu, pihaknya mengesan 96 hotspot yang menunjukkan wujudnya aktiviti pembakaran secara terbuka di seluruh negeri. Selain itu, 40 kompaun telah dikeluarkan dengan satu kertas siasatan dibuka untuk mendakwa mereka yang tidak bertanggungjawab melakukan kesalahan tersebut. Jelas Hamzah, cuaca panas dan kering di negeri ini menyebabkan mudah berlaku kebakaran terbuka dan boleh merebak ke kawasan lebih luas khususnya di kawasan hutan gambut, kebun dan belukar. Dua lokasi di negeri ini yang dikenal pasti sering kali terdedah dengan pembakaran terbuka iaitu di jajahan Bacok dan Pasir Mas kerana kedua-duanya mempunyai tanah gambut dengan jumlah keluasan 5,780 hektar. Bagi mengawal kebakaran ini dari terus berlaku, JAS menubuhkan dua pasukan khas operasi mencegah pembakaran terbuka, OMPT, yang melakukan tinjauan setiap hari di lokasi yang dikenal pasti. Selain itu, pihaknya juga telah mengaktifkan pelan pencegahan pembakaran tanah gambut pada Mac tahun ini di kawasan-kawasan yang telah kita kena pasti seperti Pasir Mah ini, kita telah membuat rondaan setiap hari. Dan kita telah kena pasti kawasan-kawasan yang kemungkinan ada kerja-kerja pembersihan tanah untuk dipantau supaya tidak dilakukan pembakaran terbuka. Beliau memberitahu RTM ketika meninjau lokasi pembakaran terbuka di Mukim Apam Pasir Mas. Menurut Hamzah, pihaknya memandang serius isu terbabit dan tidak akan berkompromi kerana pembakaran terbuka jika tidak dapat dikawal bukan sahaja memberi kesan kepada kesihatan komuniti malah mengancam kehidupan flora dan fauna. Mereka yang disabit kesalahan boleh dikenakan denda tidak lebih RM500,000 atau penjara tidak lebih 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Kompaun maksimum RM2,000 boleh dikenakan ke atas setiap kesalahan dilakukan oleh orang awam. Lokasi pembakaran terbuka di kawasan Tanah Gambut menyukarkan pihak Jabatan Bomba dan Penyelamat untuk melakukan operasi pemadaman ditambah kekurangan bekalan air akibat musim kemarau ketika ini. Penyelia Balai Bomba dan Penyelamat Pasir Mas PBK2 Adnan Muhammad Jureh berkata, kerja-kerja pemadaman menjadi sukar dan lambat disebabkan kebanyakan lokasi pembakaran terbuka berlaku di kawasan Tanah Gambut. Selain anggota dan jentera yang terhad, Pihaknya juga terpaksa memohon bantuan anggota serta lori tangki dari balai bomba berdekatan seperti Rantau Panjang dan Kota Baru untuk menjalankan tugas memadam kebakaran. Sejak Januari hingga Mei, pihaknya menerima lebih 150 panggilan melibatkan kebakaran blukar, lalang dan hutan, tidak termasuk kes-kes kecemasan lain. Paling banyak adalah kes yang berlaku di hutan tanah gambut dan separuh gambut. Asap itu terlalu tebal, Uh, ...dan kita susah untuk kita tangani... ...lebih-lebih lagi bila masuk waktu malam. Uh, jadi kesukaan kita... Uh, ...untuk membuat pemandaman pada waktu malam... Uh, ...dengan air yang tidak mencukupi... ...jadi uh, tindakan kita agak terbatas. Lah. Namun kita cuba juga untuk uh, tidak... ...orang kata berterusan dah. ...dan kita tidak akan... Uh, Uh, ...tidak ketinggalan tempat kebakaran itu... ...selagi kebakaran itu uh, masih lagi berasap dan juga uh, merebok. Adenan berkata kes terbaru melibatkan... ...pembakaran terbuka kawasan Tanah Separuh Gambut... ialah di kawasan Mukim Apam... ...yang menyebabkan hampir keseluruhan 10 ekar pokok gelam... ...di kawasan ini hangus di jilat api. Kebakaran ini berjaya dipadamkan sepenuhnya dalam tempoh 5 jam. Kebakaran dipercayai berpunca daripada pembuangan puntur rokok serta pencari lebah yang membuang sisa api di kawasan hutan. Beliau menasihatkan orang ramai khususnya penduduk di jajahan Pasir Mas agar mengelak daripada melakukan pembakaran terbuka sekarang kerana dikhawatiri boleh menyumbang kepada kemusnahan kebun dan hasil tanaman. Dalam usaha menangani masalah berkenaan, kerajaan melalui Kementerian Sumber Asli dan Alam Sekitar membelanjakan 2.5 juta ringgit untuk menyediakan pelbagai infrastruktur di Kelantan. Ini termasuk membina telaga tiub dan cek dam yang berfungsi membekalkan air di kawasan berpotensi berlaku pembakaran terbuka sekaligus membantu Jabatan Bomba dan Penyelamat menjalankan tugas mereka dengan lancar. Ketua Penolong Jurutera Jabatan Pengairan dan Saliran JPS Jajahan Pasir Mas, Wan Zanuddin Wan Nawang berkata, tujuh cek dam dibina di Pasir Mas dan Bacok bagi tujuan itu. Uh, JPS telah mengadakan uh, cek dam sebanyak uh, tujuh. Tujuh uh, empat soft rock dan tiga konkrit. Uh, konkrit uh, uh, kita telah uh, apa dah, menghabiskan uh, jumlah dia lebih kurang ah uh, ribu untuk tiga tiga buah a uh, check dam konkrit untuk saflok lebih kurang a uh, ribu di kawasan mana ah uh, di kawasan di a uh, Tup Landuk dan juga Kapung Serai Lima peruntukan itu juga melibatkan pembinaan lapan buah telaga tiub yang berfungsi menyalurkan air ke check dam yang dibina bersebelahan agar operasi pemadaman api berlaku dengan berkesan masing-masing lima -masing di Bacok dan tiga di Pasir Mas di daerah lain kita tak ada sebab kita menempuhkan hanya kawasan-kawasan yang mempunyai tanah gambut. Yang mana sekian kebakaran musim kemarau ini kita tidak ada sumber air untuk memadamkan kerja-kerja pemadaman itu. Hmm. Jadi that's why pemilihan tapak ini telah dibuat bersama oleh pihak JPS dan JMG hmm. supaya dan bomba juga supaya uh, tempat peletakan telaga itu sesuai dengan keperluannya. Beliau memberitahu RTM ketika meninjau kawasan tanah gambut di kampung Gual Tuk Pelanduk di Pasir Mas yang merupakan lokasi berpotensi berlaku pembakaran terbuka pada musim kemarau. Menurut Hamzah, telaga tiup sedalam lebih 12 kaki ini mampu membekalkan air ke kawasan tanah gambut seluas lebih 2,000 hektar di kawasan ini diharapkan dengan pemantauan berterusan serta kerjasama pelbagai pihak seperti JAS, Jabatan Pengairan dan Saliran CPS, Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan ini, kes kebakaran melibatkan isu tanah gambut tidak lagi menjadi masalah setiap kali musim kemarau. Rakyat Kelantan khususnya perlu sedar mengenai kepentingan menjaga alam sekitar dengan tidak melakukan aktiviti pembakaran secara terbuka. Orang ramai boleh melaporkan kes-kes pembakaran terbuka ini kepada Jabatan Bomba dan Penyelamat Kelantan di talian 994 dan Jabatan Alam Sekitar Kelantan di talian 741-4888 atau talian bebas tol 1800-882727. Paparan itu tadi mengakhiri bahan berita dari Kelantan untuk minggu ini. Kembali kepada rakan setugas di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Isham. Saudara, kerajaan tidak pernah berhenti berusaha membasmi kemiskinan dalam kalangan rakyat termasuk golongan nelayan. Projek Aquapolitan Kuala, Kuala Nerus antara inisiatif terbaru yang diusahakan bagi mendorong aspirasi itu merupakan projek pertama di Terengganu dengan kos 180 juta ringgit. Ia akan dibangunkan di kawasan seluas 12 hektar sebagai zon tangkapan ikan laut secara bersepadu. Projek ini dilaksanakan mirip pembangunan Felda namun memfokus golongan nelayan yang mencari rezeki di laut. Sempena perasmiannya oleh Perdana Menteri esok, wartawan Nur Yusuf menyediakan laporan ini. Saksikan. Projek berimpak tinggi yang dikenali sebagai Aquapolitan Kuala Nerus AKN ini satu lagi projek pembangunan bersepadu yang holistik khusus untuk menggandakan pendapatan golongan nelayan dalam mencairkannya, Majlis Pembangunan Wilayah Ekonomi Pantai Timur ECERDC bertanggungjawab sepenuhnya menggariskan tiga teras utama merangkumi teras pembangunan ekonomi, pembangunan modal insan dan teras infrastruktur dan fizikal. Sebagai zon tangkapan ikan laut bersepadu, kompleks ini bakal menempatkan terminal perikanan akuapolitan, kawasan memproses ikan dan pusat hiliran yang mengeluarkan produk berasaskan ikan. Sasarannya melibatkan hampir 90% ahli keluarga nelayan yang kebanyakannya berpendapatan rendah dalam lingkungan kategori B40. Citusan idea Menteri Besar Terengganu Ahmad Razif Abdul Rahman ini mendapat sokongan penuh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak dan mampu memberi manfaat kepada lebih 400 orang peserta. Buat permulaan nelayan dari tujuh buah kampung akan dipilih sebagai peserta awal antaranya melibatkan kampung Tuk Jembal, Teluk Ketapang, Telaga Daing dan Kampung Batin. Projek ini dilaksanakan mirip seumpama projek Sea Felda atau Felda Laut menerusi pembangunan yang terancang, efektif dan mapan. Jadi kan itu uh, dijadikan pilot projek untuk mengeluarkan nelayan-nelayan yang miskin supaya mereka dapat berjaya seperti mana uh, program Felda yang telah dilaksanakan. Dengan misi melahirkan modal insan bermotivasi tinggi, ia memerlukan penyertaan secara menyeluruh seluruh ahli keluarga nelayan. Dan dijangka melalui program ini menjelang tahun 2020, uh, hasil pendapatan tiap-tiap keluarga dijangka melebihi RM5,000 sebulan. Manakala Universiti Malaysia Terengganu UMT pula dilantik sebagai perunding yang bertanggungjawab melakukan kaji selidik termasuk aspek sosial dan ekonomi golongan lain terutama di kawasan Kuala Nerus ini. Uh, dalam kajian ini kita libatkan 35. Uh, penyelidik uh, dan dalam masa yang sama kami telah bekerjasama dengan ICRDC untuk melaksanakan program-program human capital. Hmm. Dari segi pembangunan fizikal memang sepenuhnya daripada pihak ICRDC hmm. tetapi dari segi membangunkan komuniti, membangunkan manusia, membangunkan uh, individu adalah tang uh, part of partial dalam tanggungjawab UMT lah. Memang kami committed kami dah laksanakan pun. Hmm. Latihan kemahiran dan keusahawanan di bawah Empower ECR sudah pun digerakkan dan memberi peluang kepada sui rumah, ibu tunggal, golongan belia dan si Suazah. Macam walaupun kata orang oh kata saya ada uh, degree, tapi bila saya masuk kelas ni, saya jauh ke belakang benda mereka semua ni pasal mereka dah ada asas peniaga masing-masing. Maksudnya berniaga di rumah atau berniaga uh, buat hantaran semua. Jadi saya masih nak bertatih lagi. Jadi harapkan dengan apa yang belajar ni, insyaAllah boleh mulakan bisnes sendiri lah. Uh, saya nampak empower ni dia uh, memberi kita bimbingan lah yang penting. Uh, sebab semua orang pun boleh jadi usahawan tapi nak sustain tu yang penting. Kita perlu bimbingan tu. Projek Akuapolitan Kuala Nerus bakal dilancarkan oleh Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak di seberang takik esok. Noiso untuk RTM. Dan dalam rangka kunjungannya ke Terengganu esok Perdana Menteri dijangka memulakan tinjauan ke pasar besar Kedai Payang untuk beramah mesra dengan peniaga sejurus tiba di Lapangan Terbang Sultan Mahmud kira-kira pukul 8.45 pagi. Beliau akan turut melawat dan melihat model kompleks bangunan baharu Pasar Payang yang bakal dibina. Datuk Seri Najib juga dijadual merasmikan Ijtimak Pondok di Universiti Malaysia Terengganu sebelum mengadakan perjumpaan bersama kepimpinan Barisan Nasional BN Negeri di Pulau Duyong. Acara kemuncak pastinya merasmikan projek akuapolitan Kuala Nerus di KTCC Sisi Muara Utara Hujung Tanjung seberang takir. Jadi kita jangka yang amat berhormat Perdana Menteri akan tiba di lapangan terbang dalam pukul 8 pagi jadi kita nak menunjukkan sokongan dan juga tanda terima kasih kepada terutamanya kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kerana telah telah meluluskan dua projek mega di negeri Terengganu menggunakan peruntukan pusat Ahmad Razif memberitahu RTM semasa menjadi tetamu Konti Radio Malaysia Terengganu FM pagi tadi Sementara itu, golongan belia Terengganu berusia bawah 40 tahun diberi peluang memiliki tanah untuk menjalankan aktiviti pertanian. Banyak tanah terbiar boleh dimajukan khususnya tanaman kelapa sawit yang memberi pulangan baik kepada pengusaha. Menteri Besar Ahmad Razif Abdul Rahman memberitahu golongan muda perlu diberi perhatian agar terus menetap di kampung halaman mereka sendiri. Tanah berkelompok itu boleh dimajukan dengan kerjasama agensi kerajaan atau menubuhkan koperasi untuk menjayakannya. Saya minta pentadbir tanah di setiap daerah boleh mengenal pasti tanah-tanah yang luas yang tidak digunakan, boleh elok benar kalau kita dapat agihkan tanah-tanah ini kepada orang-orang uh, muda terutamanya yang yang nak mengusahakan tanah tersebut Ahmad Razif menyatakannya selepas melancarkan rancangan khas kampung Binjai Kertas dan nasi dingin di Hulu Terengganu. Menurut beliau, kriteria pemohon tanah kerajaan perlu ditapis bagi memastikan mereka yang benar-benar berminat diberi keutamaan. Pemohon yang berjaya mendapat tanah pertanian juga boleh membina rumah dalam kawasan tersebut bagi memastikan mereka memiliki tempat tinggal lebih selesa. Mengenai rancangan khas Binjai Kertas nasi dingin itu, kerajaan negeri membenarkan lebih 160 hektar diagihkan kepada anak muda kampung berkenaan untuk tanaman kelapa sawit. Projek mendapat kerjasama RISDA Small Holding Plantation Sendirian Berhad. Ia boleh dijadikan pusat pertumbuhan baru yang disediakan dengan pelbagai kemudahan. Siapa sangka dengan hanya berbekalkan modal sebanyak RM200 seorang ibu tunggal berjaya melipatgandakan pendapatan bulanan menerusi perniagaan produk sejuk beku. Itu antara kejayaan yang diperoleh menerusi program keusahawanan Azam Bandar anjuran Kementerian Kesejahteraan Bandar, Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT yang disertai Faridah Muhammad Saleh sejak setahun lalu. Bersama Faris Izzat Shahruddin kita menelusuri kejayaan puan Faridah Okay, boleh. Bergelar ibu tunggal sejak 2010, Faridah Muhammad Salim, 47 tahun, menyifatkan perjalanan hidupnya sebelum ini amat mencabar. Dengan pendapatan hanya sekitar RM500 sebulan, hasil jualan kuih setiap hari ternyata bukan suatu jumlah yang mencukupi. Apatah lagi untuk menampung perbelanjaan anak lelakinya yang sedang belajar. Bertekad mencari titik perubahan dalam hidup, beliau menyertai program Azam Bandar tahun lalu. Bila saya dah sertai Azam Bandar, saya rasa bersemangat sebab kita diberi motivasi. Kemudian kita diberi peralatan untuk orang kata kembangkan apa yang kita boleh buat. jadi saya rasa setelah saya mengikuti Azam Bandar ni satu perubahan lah dalam hidup saya. Daripada yang dulu susah sekarang saya rasa macam dah mudah lah sikit. Menggunakan sepenuhnya segala kelebihan yang ada, Faridah memperkenalkan resepi ayam panggangnya sejak 20 tahun lalu untuk dikomersilkan sebagai produk sejuk beku jenamanya tersendiri. Sehingga kini, beliau berjaya mengeluarkan 5 produk sejuk beku berasaskan daging dan ayam. Bila bila saya dah buat produk yang ni dengan rasa saya yang tersendiri, resepi saya yang tersendiri, dan um, uh, dengan customer yang dah sedia ada dan pertambahan customer uh, daripada hasil produk mie and poultry Sejak menyertai Azam Bandar setahun yang lalu pendapatan bulanannya kini telah berganda Daripada 500 sebelum saya menyertai Azam Bandar peningkatan saya yang pertama ialah RM700 uh, Selepas tu naiklah naik. especially pada bulan Ramadan saya boleh capai sampai dalam RM5,000. Azam Bandar merupakan inisiatif KPKT dalam meningkatkan kemahiran golongan B40 supaya mampu menjana pendapatan yang lebih tinggi melalui projek-projek keusahawanan. Skop latihan merangkumi empat modul termasuk pembangunan minda insan, kursus menjana pendapatan dan literasi kewangan serta promosi dan pemasaran. Puan Farida Muhammad Saleh merupakan salah satu peserta yang telah dilatih dari kalangan 2500 peserta tahun 2015. Pada ketika itu kita telah melantik 13 badan bukan kerajaan ataupun NGO dan Puan Farida dilatih oleh Persatuan Profesional Melayu Malaysia ataupun PPMM. Untuk tahun 2016, KPKT mensasarkan seramai 1450 orang peserta mengikuti program Azam Bandar yang akan dilatih oleh 11 NGO yang dipilih oleh Kementerian. Puan Faridah merupakan antara peserta yang telah pun berjaya mengubah kualiti kehidupan ke arah yang lebih baik menerusi program Azam Bandar. Dan siapa sangka dengan berbekalkan hanya modalnya RM200 sahaja, Puan Faridah mampu untuk melipat gandakan pendapatan menerusi produk sejuk beku jenamanya yang tersendiri. Dan sebenarnya apa yang penting adalah semangat dan juga sikap positif yang ada di dalam diri untuk terus melakukan perubahan itu. Faris Izad Syarudin untuk RTM. Perkembangan semasa dari Sabah, kita terus berlintas langsung ke RTM Kota Kinabalu bersama Stanley Mason. Silakan, Stanley. Baik, terima kasih Margaret yang kasih salam sejahtera dan salam sehati sejiwa. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Hajaman memuji tadbir urus koperasi pekerja-pekerja Kerajaan Sabah Berhad Kopex kerana mencatatkan pendapatan memberangsangkan serta mencapai untung bersih setiap tahun. Datuk Musa berkata dari tahun 2009 hingga tahun lalu, Kopex memperoleh untung bersih setiap tahun dan terkumpul sebanyak 20.1 juta ringgit. Selain berjaya membayar dividen yang tinggi iaitu 15% pada tahun 2014 dan sekali lagi akan membayar jumlah sama bagi tahun keuangan 2015. Menurutnya, kejayaan tatbir urus Kopex itu turut meningkatkan kedudukan Kopex dari tempat ke-50 pada 2013 kepada kedudukan 32 ketika ini dalam indeks koperasi terbaik daripada lebih 12,000 koperasi seluruh negara. Datuk Musa yang juga Menteri Keuangan Negeri yakin Kopex akan menjadi penggerak kepada perubahan dan transformasi ekonomi gerakan koperasi di Sabah. Beliau berucap ketika merasmikan mesyuarat agung Kopex ke-41 di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Likas, Kota Kinabalu. Teks ucapannya disampaikan pembantu menteri kepada ketua menteri, Datuk Haji Muhammad Arifin Haji Muhammad Arif. Kopex merupakan koperasi terbesar di Sabah dengan keanggotaan mencecah lebih 10,000 orang tindakan sesetengah pihak yang mengkritik kepelbagaian keunikan perayaan di negeri ini melalui media sosial tidak sepatutnya wujud. Membidas tindakan itu, Timbalan Ketua Menteri, Tan Sri Joseph Pyrin Kitingan berkata, ini kerana melalui setiap perayaan yang diraikan itu yang menjadi platform memperkukuhkan hubungan persaudaraan masyarakat berbilang kaum di negeri ini. Beliau berucap merasmikan sambutan Pesta Keamatan dan Pesta Panawari Peringkat Daerah Nabawan. Tan Sri Joseph Pairin yang juga Menteri Pembangunan Infrastruktur berkata, kerajaan negeri juga tidak sesekali mengabaikan keluhan dan permasalahan rakyat. Namun, katanya ia harus diketengahkan mengikut saluran yang betul agar tindakan sewajarnya dapat diambil. Dalam majlis berasingan, Tan Sri Joseph Pairin menyifatkan Pertandingan Sugandoi dapat mengetengahkan penggiat seni muzik dan suara untuk berdaya saing memartabatkan penciptaan lagu-lagu kadazan dusun murut sekaligus memajukan industri muzik di Sabah ke peringkat lebih tinggi. Beliau berucap merasmikan Pertandingan Akhir Sugandoi peringkat negeri Sabah 2016 yang berlangsung di Dewan Hongkot Koisan KDCA Penampang. Pesta Menuai atau Keamatan yang diraih setiap tahun oleh masyarakat Karazan Dusun Murut di Sabah berpotensi melonjakkan sumber ekonomi industri pelancongan negara selain mempromosi keunikan adat budaya tradisi suku kaum etnik kepada dunia. Menurut timbalan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat, Datuk Haja Aziza Haji Muhammad Dun keunikan sambutan perayaan keamatan menonjolkan keharmonian kaum selain mampu mengangkat Sabah sebagai produk pelancongan di peringkat global. Antara produk pelancongan yang boleh diketengahkan sempena perayaan berkenaan termasuklah perhotelan, inap desa, pertukaran wang asing serta menarik pelabur membuat perniagaan franchise yang memberi keuntungan kepada negara beliau berucap merasmikan sambutan Pesta Keamatan Peringkat Daerah Beaufort di Dewan Pak Musa Beaufort. Sementara itu, Ketua UMNO bahagian Beaufort, Dato' Isnin Aliasni, mengingatkan generasi muda agar terus memelihara hazanah budaya untuk warisan generasi akan datang. Guru agama menggalas tugas dan tanggungjawab mencabar dalam melahirkan generasi Muslim cemerlang dalam era perkembangan dunia tanpa sempadan ketika ini. Menurut pembantu menteri pembangunan sumber dan kemajuan teknologi maklumat, Datuk Hamisa Samad, guru agama perlu sentiasa peka dan mempertingkat ilmu agar mampu melahirkan pelajar berkualiti jasa guru ini memang tidak ada tolak bandingnya. Mereka sanggup apa ni mengorbankan masa mereka, mereka sanggup tidak tidur malam kerana menjalankan tanggungjawab mereka sebagai pendidik dan untuk memastikan bahawa anak didik mereka, pelajar mereka cemerlang. Jadi kalau pelajar-pelajar cemerlang, guru juga terbilang. Beliau ditemui media selepas merasmikan sambutan Hari Guru peringkat Bahagian Tawau, Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jahins di Tawau. Bertemakan Guru Membina Ilmu Menyempurnakan Akhlak. Sambutan Hari Guru ini dihadiri 360 guru agama dari daerah Tawau, Semporna, Kunak termasuk Tungku Lahadatu. Sekian berita dari Sabah Petang ini. Seterusnya kita bersama Margaret di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Stanley. Kita ke perkembangan seterusnya. Bersejarah dan signifikan itu kesimpulan yang dibuat Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak berhubung sidang kemuncak peringatan ASEAN Rusia yang berakhir Jumaat lalu. Ketika ditemu bual stesen televisyen Rusia, RT, beliau menegaskan sidang kemuncak itu penting kerana ia memberi peluang untuk melihat apa yang telah dicapai selepas 20 tahun hubungan dialog ASEAN-Rusia. Ini termasuk mengkaji secara serius dalam mewujudkan perjanjian perdagangan bebas dengan Kesatuan Ekonomi Eurasia, EAEU. Uh, very important documents. One is a Sochi Declaration. The other one is a, a comprehensive uh, plan of action to move forward the uh, relationship. And also a report from the uh, eminent persons group as well. So, in all, I'm, I'm pleased uh, with this uh, summit. And I think the most important uh, item is that uh, consensus among ASEAN that uh, uh, we need to seriously look into establishing a free trade agreement uh, with the uh, EA EU Menurut Datuk Seri Najib, integrasi ekonomi itu tidak akan menjadi model yang sama seperti kesatuan Eropah, sebaliknya sebagai satu perjanjian perdagangan bebas FTA. Selain integrasi ekonomi, Perdana Menteri menegaskan kepentingan untuk bekerjasama dengan Rusia dalam bidang keselamatan, politik dan kedaulatan. Dalam temu bual itu, Perdana Menteri turut ditanya adakah sekatan ekonomi terhadap sesebuah negara merupakan kaedah terbaik dalam hubungan antarabangsa. Tegas beliau ia bukan tindakan berkesan, paling penting adalah untuk melibatkan diri dalam proses rundingan. I don't think so. I don't think they are really that effective and also it tends to harden you know the resolve of the people of that the country in which a sanction is imposed. But on the other hand, options are limited. You know, I mean, you don't You don't really want to go to war do you? I mean that's that's the extreme uh, uh, option which must be ruled out completely. That remains... Temubual bersama stesen televisyen Rusia itu diadakan pada hari terakhir sidang kemuncak peringatan ASEAN Rusia. Dan untuk bahan berita dari Pulau Pinang terus saja bersama Syamilah Rastam di Pulau Pinang. Silakan Syamilah. Terima kasih rakan penyampai di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Permintaan penggunaan tenaga elektrik di Pulau Pinang mencatatkan peningkatan antara 3% hingga 4% akibat cuaca El Nino. Peningkatan ketara itu melibatkan penggunaan domestik. Setakat ini kehendak bangsima kita di Pulau Pinang adalah pada tahap 1,600 MW. Jadi dengan tiga, tempoh tiga bulan ini peningkatan ke berapa dan berapa? Peningkatan dia 4% daripada 1,600 lah. Uh -huh. Maknanya dia dalam 60. Ya, 80 megawatt telah bertambah dan uh, kita kira bila faktor El Nino ini berkurangan, penggunaan akan uh, turun sikit. Pun begitu, negeri-negeri lain turut tidak terkecuali menunjukkan peningkatan sepanjang tempoh El Nino sejak beberapa bulan yang lalu. Namun begitu pihaknya tetap memastikan sistem pembahagian tenaga nasional berhad diperkukuh bagi menghadapi sebarang kemungkinan. Beliau ditemui RTM pada Majlis Penyerahan Zakat Tenaga Nasional Berhad TMB, kepada Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang. Penyerahan disampaikan kepada Yang Dipertuan Negeri Tun Abdul Rahman Abbas mewakili Majlis Agama Islam Pulau Pinang dengan zakat perniagaan sebanyak RM977,481.97 turut hadir yang dipertua Majlis Agama Islam Negeri Pulau Pinang, Muhammad Saleh Man. Hampir 2,000 pengunjung memeriahkan penganjuran program Hora Hore yang berlangsung di Kampung Tok Tuntung, Sungai Aceh, di Bung Tebal sempena sambutan Hari RTM ke-70 program masyarakat anjuran radio Malaysia Mutiara FM itu bukan sahaja mendekati pendengar, malah warga kerja stesen tersebut dapat meramah mesra melalui aktiviti menarik yang disediakan dengan bertemakan berhibur sambil mendidik. baling buah kelapa mengasingkan campuran kekacang di dalam uncang seperti filem musang bercangkut mengukur kelapa antara sukan rakyat yang disediakan bagi mengembalikan nostalgia kehidupan dalam suasana tradisi kampung tambah meriah apabila kaki tangan Mutiara FM dan penduduk kampung turut bergotong royong mengadakan majlis kenduri rakyat. Pelbagai pameran turut dianjur antaranya pameran sejarah kewujudan dan operasi RTM, kempen kesedaran jalan raya oleh Jabatan Keselamatan Jalan Raya dan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Kepenggunaan KPDNKK, pameran askar Wataniah dari Batalion 509 serta van bergerak Jabatan Pengangkutan Jalan dan Suruhanjaya Pilihan Raya SPR nyata aktiviti padat yang dirangka sepanjang program mendapat sambutan menggalakkan. Apa juga di segi pertanian, di segi uh, laut, di segi uh, menterno alhamdulillah. Semua kita peserta-peserta di dalam kita punya kawasan memang mau bekerjasama. Apa juga yang kita buat yang kita anjurkan Alhamdulillah, jadi sambutan yang kita dapat pada ini hari ini pun bagi saya, Alhamdulillah, lah, kira penduduk-penduduk kampung di sini memang begitu gembira. Lah. Kadiran penyampai radio mutiara FM secara dekat memeriahkan suasana. Tidak objektif yang kami adakan program ini adalah untuk kita dekatkan uh, kami sebagai DJ di Mutiara FM dengan penduduk-penduduk kampung di sini yang kebanyakannya pendengar kami adalah di daerah seberang Perai Selatan. Dan kali ini juga syukur Alhamdulillah kami dapat bertemu dengan semua peminat-peminat kami yang ada di sini. Dan terima kasih juga kepada penaja-penaja kami yang banyak memberi sumbangan hadiah dan juga kerjasama dengan kami. Terima kasih. Terdahulu majlis dirasmikan Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Sungai Aceh, Datuk Mahmud Zakaria yang berbesar hati dengan kehadiran warga kerja Mutiara FM ke Sungai Aceh. Secara langsung nanti, dan tidak langsung program ini um, menterjemahkan bahawa um, Mutiara FM ini uh, tidak dapat dipisahkan dengan pendengar-pendengarnya lebih-lebih lagi dengan pendengar-pendengar di kalangan orang kampung. Mungkin sebelum ni pendengar-pendengar uh, hanya dapat berinteraksi dengan DJ-DJ melalui telefon, handphone dan sebagainya. Tapi hari ini Alhamdulillah DJ-DJ uh, dan seluruh kaki tangan Menteri FN dapat bertemu wajah secara dekat dengan... Sekolah Kebangsaan Bumbung Lima Kepala Batas menjadi sekolah rendah pertama di negara ini yang menggunakan kamera litar tertutup CCTV bagi mengesan dan mencegah salah laku disiplin. Sebanyak 9 buah CCTV dipasang di beberapa lokasi strategik untuk memantau keadaan di dalam dan luar kawasan sekolah. Inisiatif itu disifatkan Guru Besar Sekolah Kozari Saleh memudahkan pihak pengurusan memantau 240 pelajar serta tetamu selain mempertingkat tahap keselamatan. Pemasangan ini memberi satu apa nama satu satu, satu budaya pula iaitu budaya mendidik murid-murid melalui ICT iaitu dengan pemasangan CCTV kita boleh dapat memantau perkembangan uh, pergerakan murid-murid dan juga selain daripada murid iaitu klien-klien ataupun tetamu-tetamu luar daripada sekolah yang datang. Pemasangan CCTV berkenaan hasil sumbangan sebuah syarikat swasta dengan dikendalikan pihak sekolah. Majlis pemasangan disempurnakan Timbalan Menteri Luar Datuk Sri Rizal American Nine American yang juga ahli parlimen Kepala Batas. Lenggok bahasa yang lunak dan penuh berkeyakinan dengan pengisian yang mantap. Jabatan Imigresen Pulau Pinang sekali lagi menepati ramalan apabila muncul juara pada pertandingan pantun antara Jabatan Kerajaan Negeri Pulau Pinang. Mereka menewaskan pasukan pemantun dari Radio Malaysia Mutera FM. Kemenangan kali keempat berturut-turut membolehkan pasukan itu membawa pulang piala pusingan dan wang tunai RM2,500 serta sijil penyertaan. Pertemuan tim B Jabatan Imigresen ini dan Mutiara FM masing-masing merupakan kali pertama ke peringkat akhir. Penyampai Radio Mutiara FM, Norita Sudin dianugerahkan sebagai pemantun terbaik manakala tempat ketiga dimenangi Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Keseluruhan majlis bertemakan konsep majlis perkahwinan. Pertandingan diadakan melibatkan tiga pusingan dengan setiap pusingan bertemakan kelestarian alam, pelancongan, kesihatan dan tajuk bebas yang dikendalikan oleh pengacara Jauhari Selamat. Naib Johan menerima wang tunai RM1,500, trofi dan sijil penyertaan. Hadiah disampaikan yang di Pertua Negeri, Tun Abdul Rahman Abbas. Pertandingan merupakan sebahagian program merayatkan seni budaya PMS Ancuran Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara Cawangan Pulau Pinang dengan menyasarkan golongan muda dan bukan Melayu untuk mengenali budaya masyarakat dahulu. Perkataan-perkataan dan ini merupakan satu peringkat permulaan untuk dia mengenali secara lebih dekat nilai-nilai dan juga budaya masyarakat apa, Malaysia khususnya kalau kita lihat dulu pantunnya lebih kepada masyarakat Melayu tapi ini telah dikembangkan dan mana bukan sahaja masyarakat Melayu tapi masyarakat pelbagai kaum boleh menggunakan pantun sebagai orang kata untuk melihat uh, sejarah uh, budaya masa lalu kita Sebanyak 14 penyertaan dari jabatan kerajaan di negeri ini menyertai pertandingan kali ini Sekian dahulu laporan dari Pulau Pinang kembali kepada rakan penyampai di angka sepuri untuk berita seterusnya silakan Baik, terima kasih ya Syarmila. Saya Margaret Gambang. Selamat berhujung minggu dan salam sejahtera.